Salam sejahtera, berita terkini dipetik dari petamalaysiakini.com. Pengurusan Semak Kes SRC RM 42 juta Najib pada 21 Oktober. Permohonan Semakan Najib Razak untuk membatalkan sabitan dan hukuman penjara dalam kes rasuah SRC Internasional berjumlah RM 42 juta telah ditetapkan untuk pengurusan kes di hadapan Mahkamah Persekutuan pada 21 Oktober. Perkara itu dimaklumkan oleh Peguam Bela Utama bekas Perdana Menteri Muhammad Syafiq Abdullah kepada Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pagi ini. Proseding Mahkamah Tinggi adalah berhubung kes pengubahan wang haram bekas Menteri Keuangan itu melibatkan RM 27 juta dana daripada SRC yang dimiliki sepenuhnya oleh Menteri Keuangan Diperbankan MOFINC. Kes pengubahan wang haram SRC RM 27 juta sebelum ini ditangguhkan sementara menunggu pelupusan kes rasuah bekas Menteri Keuangan Najib membabitkan RM 42 juta dana daripada SRC. Tertuduh kini menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas Mahkamah Rayuan pada 23 Ogos menolak rayuannya terhadap sabitan kes SRC RM 42 juta. Bagaimanapun pasukan Peguam Najib kemudiannya memfailkan permohonan untuk panel Mahkamah Persekutuan yang berbeza untuk menyewa keputusan itu. Ahli Parlimen pekan itu juga pada masa yang sama memfailkan permohonan berasingan di hadapan Lembaga Pengampunan bagi mendapatkan pengampunan diraja dalam kes SRC RM 42 juta. Selain kes pengubahan wang haram SRC bernilai RM 27 juta, Najib juga masih mempunyai tiga lagi kes Mahkamah Jenayah yang belum selesai, yaitu kes rasuah RM 2.28 bilion 1MDB, kes pecah amanah RM 6.6 bilion International Petroleum Investment Company, dan kes pecah amanah pindaan audit 1MDB.